Ya ampun. Dia lari, kau jangan tu. Dia lari kau tahan. Lari kau tahan, ya, relax. Dia gulung, Ya ampun. Ini kecil, Pak. Anak dia kecil sikit. Yap, ahloi. Tangguk. Jangan macam tu. Dah main tak gigil pun. Yeah. Ampun besar ni. Kilo. Baik tak sampai ya. Gola pancing. Tak sampai sekilo. Baik tak terkejut pancing aku. Baik. Masuk kalau dia ni. Pegang. Gambar, ni nak masuk forum ni. Mana gambar kau masuk forum? Messi, Wafi, Kokok kan. Gigit Rod. Tadi dia keluarkan. Depan lagi. Pagi. Pegang dulu. Pegang betul-betul lah. Jangan kena libas. Neko, alright. Telan dalam ni. Cun. Okay. Ya.